Sakit tak kalau hujung tumbuh? Oh, patutlah itu demam. Ni gigi belakang, gigi susu yang ada lepas tu semua dah tanggal. Lepas tu semua ni gigi kukar dah lah. Kalau gigi kukar pun dah ada betul-betul lah. Gigi kukar kalau rosak dah tak diganti lah. Kalau gigi susu rosak, tunggu gigi baru kan. Kalau gigi kukar rosak, sabut dah lemak dah. Tak ada gigi yang tumbuh. So kena jaga elok-elok lah. Di atas bawah tu tu longgar kata dia. Oh ni. Tu dah tumbuh kan giginya. Tapi ni tak berapa sangat lagi. Ni nak cabut kena. Nak cabutkan dia tu. Alang-alang lah. Tak sakit yang bawah tu dah longgar. Saya sebab dia gigi dalam kan. Kalau saya nak tolak saya tak boleh takut nanti yang ada benda tertinggal kat dalam. Cabutlah dulu sekali dek, alang-alang. Sebab COVID ni susah ni. Tapi kalau atas ni dia kena ni sikit tu. Kena ni sikit. Sebab dia tak berapa sangat koyang. Pandangan doktor? Kalau ada okey nak dia boleh je. Boleh. Okey. Cabut bawah dulu. Nanti atas tu kalau guna lidah. Nanti kalau goyang sangat datang untuk cabut lagi. Boleh? Kita sapu buat strawberry ya. Ni, strawberry tau. Sedap tak? Tu. Macam tak biasa. Kita sembuh angin dulu ni. Angin ya. Nak keringkan dulu. Sedap lah dek. Strawberry tu. Saya tak berani sebab dekat dalam. Cuba makan kacang nanti untuk yang atas ni. Yang atas tu nanti tolak-tolak guna lidah. Ya, dia goyang sikit lagi lah. Sebab kalau tak goyang sangat. Nanti nak claim susah pula. Dua-dua lah doktor sekali. Nanti nak claim dah tak boleh lagi. Tak apalah. Nak claim titik apa? 500. Untuk. Boleh je. Sekali dua ni. Boleh lagi sekali. Nanti datang lepas tu attach dua-dua receipt dekat dia punya borang tu. Biasa orang buat macam tu. Tapi kalau lama sangat tak boleh kot, lebih berapa bulan. Janganlah sampai 2 bulan. 2 minggu dah okey dah. Tapi yang lagi satu atas tu agak-agak dah longgar. 2 minggu ke boleh lah. Tak apalah tu. Sejuk je. Nak cabut saya okey je. Tapi pun punya badan lah. Cabutlah dek. Anak. Kata dah longgar. Okey lah. Alright. Kenapa tak biasa cabut gigi? Selalu cabut macam ni. Sini kesihatan. Jadi tak payah nak kena apa-apa singgit je kan. Ini klinik kesihatan nak kena ambil nombor dulu. Lama. Sekarang semua memang kelihatan. Dalam ATM kena ambil nombor juga. Dalam ATM pun ada kena gigi lah. Tadi kan nak buat kat dalam. Hari Jumaat tak ada. Sekarang hari Jumaat tak ada. Ikut. Ikut kerajaan tu. Cuma aku ikut. Ni rasa gigi nak bawa balik ke tak? Nak simpan. Buat apa? Tanam ke apa? Pameran. Kena buat pameran ke? Buat pameran eh? Ke buat rantai? Buat rantai. Elah dek. Elah dek. Kira dah boleh cabut dengan atas tu sekali? Nak cabut sekali. Adik kuat. Kena bius tak sakit lah dek. Serius. Bius tak sakit. Kena bius tak sakit? Betul, ibu cakap. Ibu selalu buat. Ibu selalu. Betul? Boleh? Eh? Nanti sekali datang. Tak payah datang lagi.
Karena ice cream. Yes. Boleh. Ibu boleh belikan. Ibu belikan ice cream. Tengok dia. Itulah anak ibu. Nak tahu kita lagi. Nanti ibu belikan ice cream ya. Rasa tak payah bius tu. Benda tu dah longgar kan. Dia longgar sangat dah sebenarnya. You can do it. Sikit je kan, Nana. Tak ada dah. Ha ni lah. Tu jaga dia elok dik. Setiap hari kena gosok. Dia ada macam pelak-pelak tak betul? Gigi dia. Kalau bersihkan pelak tu mahal tak? Nak buat sekali terus ke? Banyak tak pelak dia? Sederhana lah. Tak banyak sangat tak. Sederhana lah. Alah cuci pun tak sakit lah. Kalau mana kalau gigi takkan tak boleh cuci gigi. Comel lagi doktor. Nanti rasa macam kena gigit semut je. Tak pandai kan. Besar lagi kan. Dah besar dah. Dah tunggu gigi kekal semua ni. Okay, dah remaja lah tu. Dah boleh ada power lah lepas dah, ni. Dah tak ada gigi busuk dah ni. Maksudnya dia dah besar lah. Semua dah gigi kekal. Kena berani lah. Kekal kan ni. Tahun depan? 12 tahun? Dah ni lah. Adik. Senang ni, dek. Jaga tiap tak lagi. Pandai lah kakak ni gosok gigi. Sebelum tidur, selepas tidur memang suruh dia gosok gigi. Cuma nah, pelak dia tu lah. Cuci gigi tak? Tak sekolah pun lah. Cuci gigi ni dia macam kita mandi lah. Macam ada air panci macam tu untuk bersihkan gigi kita. So nanti dia ada keluar air. Lepas tu ni, ni straw. Biasa straw sedut air kan? Ni pun dia sedut air. Tapi dia sedut air keluar. Sebab nanti ada air ni kan? Takkan nak biar takut kat mulut. So ambil straw ni dia sedut keluar. Ibu dah tua tak apa. Bagilah kat anak-anak. Kan? Cantik gigi tu. Sedap sejuk dek. Ibu suka kalau bawa tu. Jangan telan air dia. Tahan. Kalau nak buang, cakap buang. Kalau nak buang, angkat tangan. Mesti gigi adik nanti. Jealous kakak lepas tu. Cantik gigi dia ni. Dia nak buang. Oh, sini. Ni. Komoh. Sebab tadi buat gigi kan, cabut dulu kan. Lagi sekali. Lap dulu, lap dulu. Tanda balik. Terang rasa gigi tak ada kan. Tapi dia tumbuh lagi.
¿Cómo? Aquí, aquí. Aquí. Así que me sang gigi Kasarina. Adik tengok kan gigi Kasarina banyak pelak kan? Tak cantik kan? Banyak pelak nanti gigi berbusur tu adik. Bagus cantik aku suka. Suka apa tengok gigi adik lawa. Besar-besar tu gigi dia sebiji. Tapi gigi dia tersusun. Ha? Tapi gigi dia tersusun. Okey, tengok dulu. Tengok dulu dah. Habis dah, cepat. Jadi so nanti kita dulu kan mak bapak kita tak jaga. Jadi kita pun kenalah jaga gigi anak. Sebab rasa sakit dia tu. Yalah. Nikmat nak makan tu tak ada. Doktor nak check dulu. Gigi tu tak, kita dah ada gigi tu. Gigi tu nak bawa balik kan? Gigi
Dia buat perhiasan gigi. Cantik gigi dia. Ni yang gigi susu tu tak ada berubah. Dia dengan kakak dia, dia ni ada sikit malas lah jaga gigi. Kalau kakak dia nampak cantik sikit gigi dia. Ambil buat rantai gigi tu. Dah last lah, tak ada lagi lah eh. Dek, rantai dek. Kasih doktor.